Perlawanan Melaka United dan Selangor mempamerkan aksi sengit apabila kedua-dua pasukan itu hanya mampu seri dengan jaringan 1-1. Dalam aksi ketiga CIMB Liga Super Malaysia 2020, skuad Hang Tuah terlebih dahulu membuka jaringan pada minit ke-39 menerusi penyerang sensasi Uche Akbar. Namun selang seminit, pasukan Selangor berjaya menyamakan kedudukan apabila sepakan Sandro Da Silva gagal ditampan dengan baik penjaga gol Melaka United, Khairul Fahmi Cik Mat pada minit ke-40. Bagaimanapun, kedua-dua pasukan hanya mampu mengasak pada separuh masa kedua perlawanan sehingga wisik penamat ditiupkan oleh pengadil. Selepas ini, skuad Sang Kancil bakal menjamu kehadiran petaling Jaya City FC di Stadium Hang Jebat Sabtu depan.